Hey guys, hari ini kita akan review wagon Bobby Garden yang baru sampai. Nombor 1, tayar dia saiz 7 inci. Besar, besar daripada biasa. Kedua, had muatan kat dalam ni 80 kilo. So tak kira kemah korang besar ke kecil, tak nak hal lah bro. Ketiga, bahagian canvas ni boleh tanggal. So senang korang nak cuci. Belakang ni ada dua poket untuk botol dan pemegang dia boleh simpan. Dan nombor 5, dia ada 3 second quick folding. Nampak ni, tarik je, dia dah habis full. Yang berminat boleh klik link shop now kat bawah. Harga dia tak perlu PM-PM. 299 sahaja.